bas sekolah yang sarat dengan pelajar tingkatan lima tu membelah malam gelap menuju tapak perkemahan di Hulu Semantan. Kecuali dua budak dekat tempat duduk paling belakang, Haris dengan Zali. Kau pernah dengar tak cerita orang kampung pasal hutan ni Haris tiba-tiba bersuara, separuh berbisik. Cerita apa pula ni, orang nak tidur dah ni, balas Zali sambil betulkan posisi kepalanya ke tingkap bas. Cerita pasal langkah ketiga. Kalau kau jalan sorang-sorang kat sini malam-malam, tiba-tiba dengar bunyi tapak kaki ikut belakang, kau kena kira baik-baik, terang Haris bersungguh-sungguh. Zali mencebik, mengarutlah kau ni, jangan percaya sangat cerita orang tua-tua, tapi ini bukan cerita biasa, bro. Kalau bunyi tapak kaki tu cukup tiga langkah, jangan sesekali kau toleh belakang, jalan terus je. Kalau kau pandang juga, Haris buat gajah tangan macam tisau lalu ke leher. Zali ketawa kecil, tapi jantung dia tiba-tiba berdetak laju. Dah tidurlah, jangan layan sangat cerita merepek ni. Sampai je tapak perkemahan, masing-masing sibuk dengan kemah dan barang sendiri. Zali pula dah gelisah dari tadi. Dia tahan nak buang air kecil sejak turun bas lagi. Tandas pula jauh ke hujung kawasan kem, kena lalu leluan kecil celah-celah pokok getah. Dengan lampu suluh kecil pinjam dari Haris, Zali jalan laju-laju ke tandas. Dalam kepala cuba tak fikir, langsung cerita yang Haris bagi tahu tadi. Lagi cuba lupa, lagi kuat pula benda tu melekat dalam kepala dia. Dalam perjalanan balik dari tandas, Zali tiba-tiba dengar jelas bunyi tapak kaki dari belakang. Dia berhenti melangkah, tapak kaki tu pun berhenti. Celaka, jangan main-mainlah, Haris. Zali bersuara kuat buat-buat berani, tapi dalam hati Tuhan je tahu seramnya. Dia teruskan melangkah lagi. Tap, tap. Zali kira dalam hati. Satu. Dia percepatkan langkah. Tap, tap. Dua. Nafas dia dah mula laju. Telur sejuk mula keluar kat dahi walaupun malam tu sejuk. Langkah ketiga tu kuat seolah-olah benda tu betul-betul berdiri dekat belakang dia. Zali berhenti. Dia pejam mata Cuba kawal perasaan takut yang makin mencengkam. Jangan pandang, jangan pandang. Zali berbisik pada diri sendiri. Tapi entah kenapa, dia rasa macam kena toleh juga. Mana tahu betul-betul Haris nak peran dia malam ni. Pelan-pelan, dia pusing kepala ke belakang. Mulanya kosong. Kosong dan sunyi sangat. Cuma pokok-pokok yang bergoyang kena tiup angin malam. Tapi tiba-tiba lampu suluhnya menyuluh satu benda dekat celah pokok. Benda tu tinggi lampai, badan hitam pekat macam bayang-bayang. Kepalanya sengit sikit, muka tak nampak. Tapi mulutnya terukir senyuman yang makin lama makin besar.